hati laut di Lombok tu ramai-ramai datang kita tengok. Kat sini ada kedai sayang bini, sayang laki, sayang menantu, bodik mertua semua ada. So, sila dah datang tengok. So awak boleh tengok zoo. Hai. Come saya. Baby, apa nak sedangkan tadi? Kakak ni promote. Dah ada masuk banyak. Ni tak jangan bagi orang yang nak sayang madu ada, like madu. Nah, sayang madu. Takut bini lari pun ada. Okey. Ini sayang laki, which one you want? You boleh test. RM5 Ni kita bagi diskaun kat mana? RM215 baby. 200 gram RM15. Come dekat Mak tengok. Baru lupa hati. Sayang bini sana side. Kita tengok sayang bini sana side tadi. Ni kalau sayang bini mengeruk yang ni. Sayang madu. Halo Zam. Inilah hasil yang kita dapat. Hasilnya ada duit. Awak kenyang? Bawa kenyang. Boleh datang cepat-cepat adik. Apa yang ada? Paket 10. Kita datang ramai-ramai. Kalau tak nak ni boleh beli online. Kita ada dekat Shopee juga. Shopee ada kak? Kita ada dekat Shopee, so awak bagi Hasil Laut Jamilah Nur Syafiqah dia punya seller, okey? So mari kita ke belakang kita Hasil. RM100. Yang ni apa ni bang? Ni keropok ni. Tu. Jangan nak nama saya malu lah. Ni ya? Saya ni bukan gulai macam ni. RM3. Oh tu RM4, RM3, RM10 ke Dia selalu kalau yang orang nak ambil yang ni. Yang ni keropok BBQ. Yang ni mana bang? Kat mana bandar? Mana bandar ni? Tak. Keropok BBQ yang ni. Oh boleh beli satu bandar ni dulu ke? Boleh. RM3. RM10. Dan ni ada beradik dia juga. Ni tomato. Ni dua berapa ni? 30. RM3.10. Yang ni? Itu RM10 satu. berapa gram ya? Itu keropok udang. Ini yang mana? Keropok udang ni. RM3.10. Dia sama juga yang rasa tester semua RM3.10. RM10 je. Miau. Ya, ni orang perak ni je. Ni orang maling ni. Apa-apa pun Muhammad terima kasihlah sudah datang dari jauh-jauh orang Johor kan. Video dia ambil video. Saya bukan Jawa. Bakal menantu orang Jawa. Bakal menantu. Selangor lah. Orang sini lokal. Oh, sini ada orang Jawa juga ya? Ada. Ada kat sini ada. Orang sampai orang Jawa tu lagi. Oh, dia gaji kuat. Kopi pun kita dah Dia dah lama. Orang kita minta diri dulu lah. Ya, baik-baik. Apa-apa Mama ucap terima kasih sudi berkenalan. Sudi tengok Hasil Laut Jamilah ya. Okey. Dan tolong Nanti kumpulkan datang lagi. kawan-kawan. Akan datang lagi. Ya Allah, big baby. Jamilah. Okey, terima kasih big baby. Minta jalan baik-baik Minta Apa-apa happy lah jumpa group ni kan. Group ni happening. So welcome. Terima kasih. minta jalan baik-baik. Nanti saya bawa orang So Singapura. dah kata kalau boleh terima kasih Dong Keladi. Kita buat pantun Terima kasih Dong Keladi. Kalau boleh datang bawa duit banyak lagi. Okey. Shopping kat sana. Lagi tak lupa ni apa ya? Tak lupa cakap. Wah, Jamilah. Anak tupai pun lompat-lompat, anak itik pun lagi-lagi. Wah, Jamilah, kita nak dapat baru ni aku jumpa ni kali. Kita pantun dua kerat je. Orang lama. Dua gerak, I love you, I thank you. Kita buat sampai video ni. Dia tengok. Okey. Ikan Terima kasih sayang. Jumpa lagi. ikan puyuh, ikan gelama. I love you selama-lamanya. Tak, kami akan datang lagi. Kami datang lagi.
Macam ni bilik dia. Silap ni. Bagi cukup rehat semua jalan laptop. Hujan tak menentu. Bila hujan tak menentu, kita takut lah. Hati-hati dah. Terima kasih. Orang kata jangan putus setakat ini saja lawatan singgah-singgah Laut Jabatan. Dalam kita orang datang lagi lah. Datanglah jenguk jabat kami. Tak ada masalah. Jangan ada jabatan saja. Kita tak Puan Lun, saya jemput Puan Lun dengan staf, dengan perangan datang ke Johor Bahru. Ini saya punya ni lah. Urus dia. Pada yang ni. Alah, adik Iqbal ada. Nanti kalau insyaAllah ada tapi kali cuma dah nanti dah stabil sikit memang akan meningkat akan pengarah insyaAllah sampai nanti jaga kesihatan. terima kasih Nampak steady lagi kita macam orang pencet.